Okey, hari ini cikgu akan ajar bagaimana cara kita nak menggunakan geometri GPS dengan cara yang paling mudah untuk membina panjang 5 cm, untuk membina sudut 60 darjah dan membina sudut 45 darjah. Okey, gunakan geometri GPS dengan cara mudah. Yang pertama sekali, apa yang pelajar perlu lakukan adalah membuat satu garisan panjang saja. Okey, kita buat satu garisan panjang dan satu center iaitu P seperti soalan tadi. Okey, center kita pada P. Daripada center P, kita akan ukur 5 cm. Okey, kita ada start dengan kosong. Dan kita mencari 5 cm. Jadi kita dapati 5 cm kat sini. Jadi kita tandakan sedikit sengat. Ataupun kita tandakan sedikit poin kita dekat 5 cm tu. Okey, itu cikgu tandakan dia. Jadi bagaimana kita nak melengkuk pada Q, kita hanya perlukan ambil 90 darjah ni. Kita letak betul-betul tegak di tanda kita tadi, iaitu 90 darjah di atas garisan seperti ini, dan kita lengkukkan dia. Okey, akhirnya kita dapat satu lengkukan. Jadi ini adalah untuk pelajar-pelajar yang bermasalah dalam menggunakan jarum bagi jangka lukis. Okey, jadi GPS ini kita dah sediakan untuk pelajar-pelajar yang bermasalah tadi untuk menggunakan tanpa menggunakan jangka lukis untuk membuat lengkukan. Jadi ini kita panggil sebagai titik Q lah, dengan ukuran 5 cm. Okey, kita nak buat dahulu sudut 60 darjah di titik Q. Jadi kita hanya letakkan saja di titik Q di sini. Okey, dia punya center kat sini, letak pada titik Q. Jadi kita letakkan rata. Okey, kita letakkan rata dan kita dapati partner kita di sebelah sini. Jadi kita dah letak rata dekat sini. Jadi kita hanya lengkukkan saja. Okey, itu lengkukkan yang kita dah buat. Jadi kalau ada putus-putus di sini, tak ada masalah. Kita sambungkan saja, ikut balik dan kita sambungkan saja ke bawah ini. Okey, akhirnya kita telah membina. Daripada sini, cikgu nak buat sudut 60. Kita hanya letakkan pada poin ni, center ni. Jadi kita letakkan saja, biar rata. Bila dah rata, kita lengkukkan saja di sini. Okey, tu. Cikgu sudah lengkukkan dia. Jadi daripada lengkukkan itu, cikgu akan tarik garis. Okey, sebelum tu kita boleh uji ataupun kita boleh tarik garis dia lah untuk membina sudut 60 ke center pusat. Kita dah membina sudut 60 darjah. Kita boleh uji sudut 60 darjah kita di center pusat ni. Okey, kita dapati tepat 60 darjah. Okey, kedudukannya tepat 60 darjah daripada kosong ke 60 darjah. Jadi akhirnya dekat sini cikgu boleh bina sudut 60 darjah. Okey, bagaimana pula kita nak membina sudut 45 darjah di titik P? Macam biasa, partner kita kat sebelah sini, nanti kita akan lorikkan di sebelah sana. Kita letakkan poin center ni di titik P. Okey, kita dah letak center di titik P dan partner kita di sini, maka kita akan lengkukkan di sini. Okey. Kita dah lengkuk. Kalau putus, kita dekat sini, kita boleh sambungkan balik.
Okey, itu sambungan dia. Daripada situ, cikgu nak bina sudut 60. Macam biasa, cikgu akan letak center di sini. Bagi poin itu. Okey, cikgu akan lengkukkan di kawasan sini. Okey, kita dah letak center tadi di sini dan garisan segaris. Kita akan lengkukkan di sini. Okey. Itu adalah sudut 60. Jadi kita boleh uji dekat sini. Okey, itu ya daripada kosong hinggalah ke 60. Itu sudut 60. Okey, kita nak mencari seterusnya adalah sudut 120. Okey, untuk membaca sudut 120, kita akan letakkan kita punya center ni sebaris dengan garisan kita ni. Jadi kita letakkan pusat dekat poin sinilah. Okay, jadi kita akan letakkan saja. Okey, garisan tu segaris . Segaris dengan garisan ni dekat center. Okey, kemudian kita ada lengkuk dekat sini. Okey, kita akan lengkukkan dia. Jadi kita akan dapat lengkuk dan kita boleh uji adakah ini 120. Okey, daripada kosong 60 dan seterusnya 120. Akhirnya kita dah dapat 2 center point. Okey, bila nak cari sudut 90 darjah, kita perlu, bila nak buat sudut 45 darjah, kita perlu mencari 90 darjah dahulu. Jadi cikgu akan cari 90 darjah. Jadi ini sudut 60, ini 120. Jadi 90 duduk di tengah-tengah ni. Maka cikgu perlu kerat di sini 90. Jadi bagaimana nak kerat? Kita hanya letakkan yang pertama point dekat sini lah. Kita punya point ni letak dekat 120. Okey, tu cikgu dah letak. Dia punya rata macam tu. Okey, kita buat satu lengkuk ke dalam. Okey. Kemudian kita letak lengkuk di sini. Okey, kita dah letak dekat situ. Dan kita, kalau kita boleh lihat, sini kena center dan sini pada lengkuk tadi. Maka kita akan silangkan di atas situ. Kita dapat satu persilangan daripada peletakan titik. Hanya di sini meletakkan di situ dan hanya di sini meletakkan di sini. Kita akan lorek dan kita dapat bersilang. Dan kita boleh tarik garis yang ini menuju ke bawah. Jadi kita dah bina sudut 90 darjah. Kita boleh buktikan lagi. Okey, kelihatan dia 90 darjah. Jadi kita nak membuktikan dia daripada dua poin. Sini satu dan situ satu. Kita ada dua posisi poin. Jadi apa yang perlu kita buat? Kita hanya letakkan. Yang pertama sekali, cikgu akan letakkan poin ini dekat sini. Jadi kita akan letakkan secara melintang. Untuk okey, kita letakkan biar dia rata. Jadi kita akan mengikut garisan lah. Kita akan mengikut garisan. Yang ni cikgu ingin menggunakan sedikit pen merah untuk melihat sedikit perbezaan. Okey, bila cikgu lengkung, kita akan lengkung di situ. Okey, kita nampak line kita kat situ daripada kita letak dekat sini tadi. Okey, kemudian kita akan letak center di sini. Okey, center ni letakkan di sini. Okey, kita dah letak rata. Okey, bila kita dah letak rata, kita tembungkan di sini. Okey, kita nampak warna merah ini. Just dia ada point. Maka yang kita tarik garis ini adalah 45. Okey, cikgu akan gunakan pensel. Okey, yang kita tarik garis itu adalah 45 darjah. Akhirnya kita telah membina nilai P, Q dan R-nya terletak di sini.
Okey, ini kedudukan R. Okey, itu adalah kedudukan R lah. Jadi sekarang ni cikgu nak bina bagaimana cara kita nak membina okey, garis berserenjang daripada titik R. Okey, kita hanya terbalikkan saja. Okey, daripada titik R tadi kita letakkan di titik R ini, letakkan point di sini. Okey, kita letakkan saja. Okey, kita akan nampak satu. Kita dah letak. Kita nampak satu persilangan. Okey. So, kita dah dapat dua point. Jadi, dua point ini, kita ada center persilangan ini di sini. Dan lagi satu adalah di sini. Okey, kita ada dua point dekat sini. Daripada dua point sini, cikgu akan letakkan point ini dekat sini. Okey. Dan satu point lagi dekat sini terkena pada sini. Akhirnya cikgu ada satu persilangan untuk berserenjang ke titik R. Okey, kita dah bina satu garis berserenjang daripada titik R menyentuh P dan Q. Jadi ini adalah garis berserenjang. Okey, akhirnya cikgu telah pun membuat satu binaan dengan menggunakan geometri GPS dengan cara mudah untuk membina satu lakaran.